Hai, Assalamualaikum. So, for this video, kita akan belajar pasal Chapter 6, Trigonometric Function at Maths Form 5. So, jom kita buat summative exercise ni. So, question 1, apa dia nak? Question 1 dia kata, write the range of angles for each of the following in radians. So, kalau kita nak tukar kita punya angle kepada radian, so apa kita kena buat? Kita kena darab dengan pi per 180. Jadi, for question 1, ke sini A, kita ada 0, X and 360. Maksudnya, everything kena darab dengan pi per 180. So, kosong darab pi per 180, less than equals to X ni sebab kita punya nak cari. And then 360 darab pi per 180. Jadi kita akan dapat ke sini kosong X 2 pi. Sebab apa? Sini 1 and then sini 2. So kita akan dapat macam ni. Konsep dia simple je. Nak tukar kepada radian kena darab dengan pi per 180. Okay, untuk question B dia kata negative 180 less than equals to X less than equals to 90. So, I make it a bit fast. So, kalau dekat sini awak akan dapat only negative pi less than equals to X times dengan 90 bahagi dengan 180 awak akan dapat pi over 2. Untuk C pula, dia kata 270 sampai 270 sampai ke 720. Yang ini kita kena buat tunjuk sikit lah supaya nanti kalau tak awak tak keliru. Oops. So here sekejap. Okay, 180 less than equals to X 720 times dengan pi per 180. Jadi dekat sini awak akan dapat 3 over 2 pi less than equals to X greater than equals to 4 pi. So, 720 bahagi dengan 80 awak dapat 4. Okay, so that's the answer for question number 1. Okay, jom kita tengok soalan nombor 2 pula. So, question 2 dia kata kat sini, write the range of angle of the following angles in radian. So, acute angle maksud dia apa? So, acute angle, dia berada di antara 90 hingga daripada 0 ke 90 lah. Tapi dia tak termasuk Jadi, kita boleh tulis range kat sini. 0 dari 0 hingga ke 90. So, ini maksudnya tanda nilai itu tak termasuk. That's for A. Untuk B pula, dia beritahu kat sini obtuse. Obtuse tu dia berada di antara 90 hingga 180. Dia berada di antara. Maksudnya, dia berada di antara 90 hingga 180. Alert dalam topik ni, kalau dia tulis pi je, which means dia equals to 180. Okay, nanti question yang detail sikit, mungkin awak akan nampak lah kot function benda ni. So, C dia kata reflex angle. So, reflex angle ni maksudnya, let's say, kita ada kat sini kan. So, this is kita punya quadrant. So, reflex angle, here is actually 0 to 180. Maksudnya, 0 ke 180. So, reflex dia adalah yang bawah ni. Which means, kita boleh tulis pi hingga 2 pi. Which is, daripada pi ke 2 pi. 360 lah maksudnya kat sini. So, pi adalah 180. Yang bawah ni. Okay.
Okay, so that's for question number 2. Question number 3. Question number 3 dia beritahu kat sini, state all the angle between 0 ke 360. So untuk A dia kata dia nak sin theta is berada dalam lingkungan 0.66 and negatif 0.66. Maksudnya dia berada di lingkungan ni. So awak boleh tulis dia macam ni, 0.66. So this is sin theta. And then dekat sini negatif 0.66. Jadi awak kena pindahkan sin tu supaya kita dapat nilai theta saja kat sini. Dia akan jadi kat sini sin inverse 0.66 less than equals to theta. So sin inverse negatif 0.66. Oops. Untuk ini awak boleh straight away tekan calculator sin inverse 0.66. Awak akan dapat 41.29. Okey. Ini adalah angle positif. So kita boleh lukis dia dekat sini macam ni. So kita ingatkan dia ada ASTC. So maksudnya dekat sini angle 41.29 ni angle positif. So dia ada dekat kawasan sini 41.29. Tapi 41.29 yang negatif maksudnya dia berpusing dari bawah. So negatif dia kat sini. Negatif 41.29. Maksudnya sin negatif dekat sini. Untuk kuadran keempat ni, kuadran 4, nilai sin dekat sini memang kena negatif sebab dia ASTC, maksudnya cos yang positif saja dekat sini. Angle lain semua negatif. So sin negatif dekat sini adalah 360 kena tolak dengan 4120. Maksudnya kita nak ambil yang sebaliknya kan. Yang ni dia start negatif tapi kita nak start positif punya angle. So bila awak pusing awak akan dapat macam ni. Maksudnya balance lah daripada 360. So 360 minus 41.29 awak akan dapat 318.71. Maksudnya dekat sini apa yang awak dapat final angle is theta tu berada di antara 41.29 and then theta so 318.71. Tapi soalan dia kata state all angle. Maksudnya dekat kuadran ni pun terlibat, kuadran yang ini pun terlibat. So kita dah dapat jawapan untuk kuadran 1 dan kuadran 4. So kuadran 2 dengan kuadran 3 macam mana kita nak cari? So yang ini kuadran kedua, formula dia adalah 180 tambah dengan kuadran yang pertama. So dekat sini awak akan dapat. Jadi kita nak cari angle untuk second quadrant, maksudnya second quadrant maksudnya kan kat sini full adalah 180. So kita nak cari yang kat sini je, maksudnya 180 kena tolak dengan basic angle kita which is 41.29. So awak akan dapat dekat sini angle sin dekat second quadrant is 138.71. So angle untuk dekat third quadrant is 180 tambahkan dengan 41.29. Awak akan dapat 221.29. Okay, so that's the answer for number 3A. Okay, untuk question number 3B pula, dia bagi tahu dekat sini suruh kita cari secant theta is 2.2727 and negative 2.2727. Jadi kita kena buat macam tadi which is 2.2727 less than equals to secant theta less than equals to negative 2.2727
Secant theta is actually 1 over cos theta. Okay, yang lain salin semula. And then bila kita nak cari nilai untuk, sebab ni ada 1 over cos kan, tadi kita dapat untuk sin theta je. So kita boleh terbalikkan dia. Bila kita terbalikkan 1 over cos theta ni, awak just akan dapat cos theta. So bila terbalik dekat tengah, so tepi pun kena terbalikkan juga. So this is 2.2727 over 1. Terbalik dia akan jadi 1/2727. Dan ini negatif 1/2.2727. Jadi dekat sini barulah tekan cos inverse theta awak adalah 1/2.2727. And dekat sini basic angle yang awak akan dapat adalah ini is equals to 63.9. Maksudnya kat sini is 63.9 less than equals to theta. So kita punya quadrant is like this. So 63.9. So untuk angle negatif pula, so dia akan jadi kat bawah lah. So 63.9 negative angle. Jadi nak tahu yang untuk fourth quadrant, so kena cari dekat sini. Nak cari yang belakang ni is 360 tolak lah dengan 63.9. So awak akan dapat dekat sini 296.10. And kita nak cari yang remaining, which is dekat second quadrant dengan third quadrant. So basic dia adalah untuk second quadrant is 180 tolak dengan 63.9. Awak akan dapat 116.1. And then untuk third quadrant is 180 tambahkan dengan 63.9. Awak akan dapat 243.90. Tu untuk jawapan. So kita dah ada 4 angle lah actually. So 4 quadrant, 2, 3, 4. Ni kuadran yang pertama. Ini kuadran yang kedua. Kuadran yang ketiga. So ni kuadran yang keempat. Nampak? Gitu. So untuk question number 3C pula, dia kata cotangent theta is 1.136 and negative 1.136. So tulis dulu macam tadi, 1.136 less than equals to cotangent theta less than equals to 1.136. Cotangent bermaksud 1/tangent theta. Okay. So macam tadi juga kita kena buat terbalikkan dia. So dia akan jadi 1/1.136 less than equals to tangent theta less than equals to negative 1 per dengan negative 1.136. Okay. So buat method yang sama. So tangent inverse is 1/1.136. Yang ini kita nak cari angle basic. So ambil yang depan ni. Jadi awak akan dapat dekat sini equals to, so dia akan equal to berapa? 1/1.136 shift tangent. So awak akan dapat dekat sini 41.36. So 41.36 less than equals to theta. And here is kita punya quadrant. So 41.36. So yang bawah ni nak cari yang kat sini. So 360 tolak dengan kita punya answer tadi, which is kita dapat 318.64. So here is 318.64. So lagi remaining kuadran kedua dan ketiga is second
quadrant equals to 180 minus dengan 41.36. So it is equals to 138.64. And then for quadrant 3, 180 tambah dengan 41.36. So awak akan dapat 221.36. So kita dah dapatlah angle untuk empat kuadran kita. Okay, jom kita tengok question number 4. Question number 4 ni dia kata tak payah guna calculator. So kat sini awak kena ada daya kefahaman yang lebih sikit lah untuk selesaikan cara tanpa menggunakan calculator. Jom kita tengok yang A dulu. Dia bagi tahu sin negative 120. So macam mana kita nak selesaikan ni 120? Jadi dia kata dekat sini kita bagi gambaran yang here, this is kita punya line angle lah. Kita punya quadrant dulu. Oops. Then here. Allah. So this is kita punya quadrant. So negatif 120 tu dekat mana? So negatif 120 tu dekat sini. Negatif 120. Maksudnya dia terletak dekat second quadrant. Dia letak dekat third quadrant, sorry. Kan? Maksudnya here is, kita boleh cari dia through here. Untuk yang angle yang positif. So angle yang positif, apa yang kita boleh buat dekat sini? It is actually sama dengan angle yang kita nak cari from here. Nampak kan angle kat sini? It's basically angle dekat sini. Yang kat sini ni. So 120 balance dia adalah 60 kat sini. So 60 dekat sini pun dia akan jadi 60. So sin negative 120 is equals to sin 60 sebenarnya. So sin 60 ni macam mana kita nak dapat angle dia? Awak kena ingat awak punya equilateral triangle punya formula, which is macam ni. So 60 dekat sini, 30 dekat sini. Here. And then dia hasil dia adalah daripada 2, 1 and dekat sini akan dapat square root 3. This one you should hafal. Okay, since kita dalam this question, so better untuk saya introduce again lah for those yang tak tahu. This thing actually datang daripada equilateral triangle. Okay, everything 60, 60, 60. Maksudnya sini akan sama. So dia sama dengan berapa? 2, 2 dan 2. Jadi apabila kita pecahkan dia kepada separuh, so sini akan jadi 1, sini akan jadi 1. So nak cari yang tengah ni macam mana? Yang tengah ni adalah 2 kuasa 2 ni. Guna kita punya Pythagoras theorem lah. 2 kuasa 2 tolak 1 kuasa 2. Awak akan dapat 4 tolak 1 which is 3. 3 ni belum square root lagi. So yang tengah ni should be square root 3. Okay, this one is square root 3. So that's why lah dia jadi macam ni. So sin adalah O over H. So kan? So O kita punya O adalah square root 3. Kita punya H adalah 2. Jadi, sebab dekat angle 60 kan? Jadi, sin 60 sama dengan O kita adalah square root 3. And H kita adalah 2. So, this is kita punya answer. But, kita punya angle tu dekat sini kan? Dekat asalnya dia dekat sini. So, dia berada dalam third quadrant. So, kita kena ingat this is ASTC. Dekat sini, the only angle yang boleh positif hanya tangent. So, sin kita sepatutnya negatif. Dia berada dekat sini. Kalau awak nak nampak lagi detail, dia adalah, maksud angle 60 tu berada dekat third quadrant, dia akan jadi kat sini. Asalnya, dia from here.
So dekat sini 60 lah. 60, sini 30. So here adalah 2, ini adalah square root 3, ini adalah 1. Bila kita pergi ke sebelah sini, so yang ini X tu akan jadi negatif lah, negatif 1. So dekat Y pun akan jadi negatif, negatif square root 3. Sini akan jadi 2. So 60 dekat sini, sebab tu dia akan jadi negatif square root 3 per 2. Okay, so untuk soalan B pula. B dia kata cari untuk tangent 480. So tangent 480 ni macam mana kita nak baca dia cara senang. So lukis dulu kita punya kuadran. So since angle kita positif, kita follow sahaja cara kitaran dia. So kalau satu kitaran dia bermaksud 360. So dia lebih pada 360, maksudnya dia adalah berpusing lebih pada satu kali. So kalau sekali 360, balance dia berapa? 360, 480 tolakkan dengan 360, awak akan dapat 120. 120 dia mestilah berada dekat sini kan, ekstra. Sebab kalau sini sahaja dia 90, so dekat 120 berada dalam range kat sini. Maksudnya, bila dia berada dekat sini, angle kita kena cari dekat sini. Ingat tak kita ada buat 180 tambah, 180 tolak. So this is application yang kita buat tu lah. Hanya pakai dekat line X sahaja. So angle dekat sini, kita pakai konsep yang tadi, which is dia macam ni. So sini akan jadi 60, sini akan jadi 30. So here awak akan dapat dekat sini. Be careful. Sini dia akan jadi 2, and then here is negatif 1, and then this is square root 3. Okay, so tangent 480 lagi satu dia berada di second quadrant. Second quadrant cuma sign sahaja yang positif, ASTC, sign sahaja yang positif. Jadi kita punya nilai akan jadi tangent adalah O over A. O over A kan, tangent toa. So O kita adalah O kepada 60. So square root 3 per negatif 1. Jadi awak akan dapat negatif square root 3 sahaja. That's the answer for tangent 480. Jom tengok yang C pula. So C dia bagi tahu dekat sini secant 750. So secant 750 ni dia lebih berapa kali dia pusing 360. Jom kita lukis tengok balik. So first adalah 360. So second dia adalah 720. 720 daripada 750 balance dia cuma 30. So 30 bermaksud dia dekat first quadrant. So first quadrant angle dekat sini 30. Angle dekat situ dia adalah 30, maksudnya kita kena cari here. So dia sepatutnya akan jadi begini. So here is 30, here is 60. So nak cari kita punya equilateral triangle tu, sini dia akan jadi 1, sini akan jadi 2, sini akan jadi terbalik. So where are we? Alright, so kat sini dia akan jadi square root. Oops, mana kau? Alright, so square root 3, sini akan jadi 2. Jadi kita tahu dekat sini secant 750 is equals to 1 over cos 750, and it is equivalent to 1 over cos 30. Okay, so cos 30 adalah cah. So cah is actually square root 3 per 2. So here square root 3 per 2. So bila kita simplify, dia akan dapat 2 per square root 3. Check balik dia dalam first quadrant, so the answer should be positive.
Okay, jom kita continue dengan question number 4 lagi. So this time is D. D adalah cosecant 3 pi. So cosecant 3 pi is equivalent to 1 over sin 3 pi. So sin 3 pi sebenarnya bersamaan dengan sin pi lah, sebab dia kitaran je, dia berpusing 3 kali. Maknanya kalau 3 kali dia pusing dapat result yang sama, so sekali pusing pun cukup lah. Kita boleh tahu kan. Jadi sin infinity pula. Sin pi is equals to 0. Okay, so this is important. Sin pi is equals to 0. And 1 divided by 0 cannot solve lah. So the answer is infinity. Okay, so E pula. So yang E dia beritahu kat sini cotangent negative 9 over 4 pi. So sebelum tu, better kita tukar yang ini dalam bentuk nombor dulu. So negative 9/4 pi is actually 180. So darab dengan 180, awak akan dapat dekat sini negative 405. So here cotangent negative 405. Maksudnya cotangent adalah 1 over tangent. Tangent negative 405. Oops. Jadi kita transfer kita punya maklumat dalam bentuk gambar dulu. Alright, so negative 405 ni is actually dia terbalik. So satu pusingan terbalik tau sebab dia negatif is 360. So balance daripada 405 dapat berapa? 405 tolakkan dengan 360, awak akan dapat balance 45. So 45 berada dekat sini. Dekat sini balance 45 dia, negatif 45. So basically awak akan dapat dekat sini is angle for dekat third quadrant, ataupun kalau awak nak fahamkan dia punya satu lagi equilateral triangle untuk tangent is dia macam ni. So this is 45 and then this is also 45. And then dia equal satu-satu. Beza dengan 60-30 tadi. So here you should get 2 for hypotenuse. Jadi macam mana kita nak apply kat sini? So apply dekat sini, dia kan duduk kat bawah kan. So dia akan jadi macam tu. Allah, silap. Okay, so dia akan jadi right. Look like this. So hypotenuse dia takkan dapat negatif tau. It is always positive. So dekat sini dia akan jadi 2. And then dekat sini kan still positive area. So dekat 1. So dekat sini dia dekat negative side untuk y axis. So dia akan dapat negatif 1. Maksudnya dekat sini 45. Jadi 1 over tangent negative 405 is actually tangent adalah O over A. So O over A. Maksudnya negatif 1/1. Awak akan dapat dekat sini jawapan dia cuma negatif 1. That's answer for E. Okay, last one untuk question number 4. F. So untuk F ni dia bagi tahu cos negatif 8/3 pi. Maksudnya tukar dulu. Negatif 8/3 darabkan dengan 180. And then here awak akan dapat negatif 480. So here cos negatif 480. So lukis dulu kita punya gambaran. Oops, so 480, so dia terbalik kan sebab ada negatif. Maksudnya here is 360 kalau satu pusingan. So 480 tolak dengan 360, awak akan dapat 120. So dia akan jadi dekat second ni. For this one, and the area nak cari is sebelah dia. Sebab kita tengok dekat X je. But this one is actually angle sama dengan yang first quadrant kat sini. So since dia negative and dia terletak dekat third quadrant, this is add sugar to coffee.
Okay, kita boleh guna angle basic, but then this is equals to cos 60, negatif 60. Okay, so here it should be 90. Mana dapat? Saya dapat 60. So kan dekat sini 180. So 120. So 180 tolak dengan 120, awak akan dapat 60 lah. But kita punya kitaran adalah kitaran terbalik. So kita akan dapat negative value. So dekat sini awak still kena ingat awak punya equilateral triangle yang basic. So 60, 30. Dekat sini awak akan dapat square root 3. Sini 1. Sini akan dapat 2. Since kita punya graph dekat third quadrant, so dia akan jadi macam ni. Jadi macam ni, so X kita pergi dekat negative side, so here negative 1. So Y dia turun ke bawah, dia akan jadi negative square root 3. So here hypotenuse akan maintain jadi 2. Maksudnya dekat sini cos 60. So 60 dia akan dapat dekat sini. So cos adalah cah. Cah is, dia akan jadi negative square root 3 per 2. Silap. Untuk so kita akan dapat negatif 1 per 2. Sebab cah kan this is A, this is A, this is O. Okay, sorry. Okay, jom kita tengok question number 5 pula. So question number 5 dekat sini dia bagi tahu sin A sama dengan 5 per 13. Lepas tu dia bagi tahu sin B sama dengan 4 per 5. Okay, for student yang macam slow learner ataupun yang lemah dalam this topic, apa yang awak kena buat dekat sini adalah keluarkan this dua angle ni dalam bentuk triangle awak. So since dia bagi tahu dekat sini positive value kan, so dua-dua ni positif, maksudnya angle tu terletak dekat first quadrant. Jadi kita boleh lukis triangle yang macam ni. So this is angle A. So A adalah, sin adalah O over H. So O over H maksudnya O adalah 5, H adalah 13. Since saya dah hafal, so this dia punya yang kosong ni adalah 12. So 5, 12, 13. Saya dah hafal sifir untuk trigo. And here, dekat sini, okay, so dekat sini angle untuk B is so juga, which is 4, sini 5. And since saya pun dah hafal, so dekat sini akan jadi 3. But then for this yang tak tahu, awak boleh guna Pythagoras theorem untuk dapatkan awak punya value. Okay. Jadi dengan maklumat ni apa yang kita boleh buat? And then next dia bagi tahu lagi satu, cos A tolak B. Dekat sini awak kena hafal ada satu formula dia. Formula dia dekat sini dia, kalau dalam formula panjang-panjang tu dia bagi tahu ada tambah tolak kan. So equals to cos A cos B. Lepas tu dia buat tolak tambah sin A sin B. Next dia bagi lagi satu apa benda ni? Dia bagi tangent. Tangent A tambah B. Tapi dalam formula, tangent A tambah tolak B. So, tangent A tambah tolak tangent B per 1 tolak tambah tangent A tangent B. Okay, apa yang kita nak kena buat kat sini? So, the first thing yang awak kena alert, kalau dia tanda tolak tu dekat bawah, so kita kena ambil dekat bawah juga. Okay, so dekat bawah. So, yang tangent ni dia bagi soalan dia kata nak yang tambah. So, yang tambah, so everything semua ambil yang atas. Apa maksud dia? Okay, kita buat dulu. Soalan A. Soalan A dia kata A and B are acute angle. So acute angle maksudnya dia berada dalam first quadrant.
So this is actually meaning dia kata angle tu berada dalam first quadrant. So kalau dalam first quadrant, kita tak payah ubah apa-apa lah, kita pakai angle yang tadi. Ingat this is important. Kuadran pertama, kuadran kedua, kuadran ketiga dan keempat. So apa yang kita nak kira sebenarnya? So kira yang dia bagi kat sini. Jadi kita tahu yang cos A tolak B sama dengan cos A cos B. So tolak kat sini kena ambil tambah sin A sin B. Here kita punya cos A, saya tengok dekat angle A. Cos adalah cah. Cah adalah 12/13. So 12/13. So cos B is 3/5. Tambah sin A kita dah tahu 5/13. And then 4/5. Jadi dekat sini apa awak punya jawapan? Is 36/65 tambahkan dengan 4/13. Your final answer here should be 56/65. Itu untuk yang cos. So yang satu lagi kita nak kena cari yang tangent pula. So tangent A soalan nak tambah B. So formula tangent benda. Tangent A, so tambah tu duduk kat atas, so everything semua ambil kat atas, which is tangent A tambah tangent B per 1 tolak tangent A tangent B. Maksudnya kat sini tangent A awak dapat apa? O over A. Maksudnya dia adalah 5/12. Tambahkan dengan tangent B is O over A 4/3 perkan dengan 1 tolak tangent A tadi 5/12 dan tangent B is 4/3. So your answer should be, calculator kita, 5/12 tambahkan dengan 4/3. So atas awak akan dapat 7/4, yang bawah is 5/12 didarabkan dengan 4/3. 1 tolak answer, awak akan dapat 4/9. So yang ini 7/4 bahagi dengan answer, awak akan dapat 63/16. Itulah jawapan awak. So this is the answer. Okey, untuk B pula, B dia bagi tahu dekat sini dia nak cari untuk obtuse angle. So obtuse angle maksudnya dia kat second quadrant. So second quadrant dia akan jadi macam ni. Okey, so here dia akan jadi Allah. Should be like this. So dekat second quadrant apa yang berubah? Which is 12 ni positif, dia pergi ke sana dia akan jadi negatif 12, 5, sini 13. Sorry. And then here dekat sini dia akan jadi negatif 3, 4 dan 5. Okay, alert dekat situ. Okay, so untuk cos A minus B ni, so cos A adalah cah kan, so this is A, this is H. So negatif 12/13, so cos B dia akan dapat cos B, so cah negatif 3/5. Tambahkan dengan sin A untuk obtuse jangan pergi ambil yang asal. So sin A is so, which is sama je sebenarnya. So sin B is O over H, so dia akan dapat 4/5. Jadi dekat sini awak akan dapat, so here is 36/65 tambahkan dengan 4/13.
Jadi the answer for here is 56/65. Okay, jom kita tengok yang tangent pula. So tangent A adalah, tangent A is O/A. So 5 per negatif 12 tambahkan dengan tangent B is O/A. So angle kat sini. So this is B, so this is A. So dia akan dapat 4 per negatif 3. Jadi kat sini 1 tolak 5 per negatif 12 darabkan dengan 4 per negatif 3. So you should get your answer here is negatif 5 per 12 tambahkan dengan negatif 4 per 3. So dia akan dapat dekat sini negatif 7/4 over, alamak, here is atas negatif 7/4, bawah adalah 5 per 12 darab dengan 4 per 3. 1 tolak answer akan dapat 4/9. 4/9 jadi negatif 7/4 bahagi dengan answer, awak akan dapat negatif 63/16. So this is the answer untuk soalan B. Okay, last one untuk question C. Dia bagi tahu cos A and cos B are negative. So cos A and cos B are negative. Maksudnya it could be sebab A, S, T, C. So cos A dan cos B adalah negative. So dia berada dekat second quadrant lah. Basically. Kan second atau third. And it is basically so based on the answer dekat B, so dia adalah should be the same sebenarnya. So yang untuk tangent pula kita akan dapat 63/16. So basically jawapan untuk B dan C adalah sama, but then you can put it, plug in your answer dalam this formula and this formula, it will be the same. Sebab awak boleh je kalau nak try dekat this part sebenarnya. Tapi kenapa nak buang masa, sebab this one also give negative value, so it should get the same answer as well. So yeah, that's the answer for question number 5.